6 penuntut Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, UPNM, terlepas daripada sabitan dan hukuman gantung sampai mati terhadap kesalahan membunuh pegawai kadet laut universiti itu. Zulfarhan Osman Zulkarnain, 4 tahun lalu, Hakim Dato' Azman Abdullah sebaliknya memutuskan mereka bersalah terhadap tuduhan menyebabkan kematian tanpa niat membunuh mangsa di bawah Seksyen 304A Kanun Keseksaan. Mereka terdiri daripada Muhammad Akmal Zuhairi Azmal, Muhammad Azamuddin Mat Sofi, Muhammad Najib Muhammad Razi, Muhammad Afif Najmuddin Azahad, Muhammad Shobirin Sabri dan Adul Hakim Muhammad Ali. Kesalahan itu dilakukan di sebuah bilik di blok penginapan Asrama Jebat, UPNM antara pukul 4.45 pagi dan pukul 5.45 pagi. 22 Mei 2017. Mahkamah turut mendapati ke-6 mereka dan 12 lagi penuntut bersalah terhadap pertuduhan mencederakan Zulfarhan. Mereka ialah Muhammad Hafiz Fauzan Ismail, Muhammad Luqmanul Hakim Muhammad Zain, Ahmad Syafwan Berdal, Muhammad Amirul Asraf Mala dan Luqman Hakim Syamsuri. Tertuduh lain ialah Muhammad Sufi Muhammad Mustafa, Nurisnan Izairi Noor Azhar, Muhammad Ashraf Abdullah, Muhammad Daniel Firdaus Azmi, Muhammad Hasif Ismail, Muhammad Adik Iman Fuad Edisani dan Muhammad Syazwan Musa. Mereka didakwa mengikut Seksyen 330 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 304 Kanun Sama, yang membawa hukuman maksimum penjara 7 tahun dan denda. Perbuatan itu dilakukan di dalam sebuah bilik blok penginapan Asrama Jebat Universiti itu di Kem Perdana Sungai Besi antara pukul 2.30 pagi dan pukul 5.30 pagi 21 Mei 2017.